Bek. Gambar tu nak. Eh, waktu ambil gambar dulu. Gambar. Gambar dia. Bos tak ambil gambar. Gambar. Win apa gambar? Ye, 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 ye. Kalau lepas. Gapo. Eh, foto yang dia aku. Meh, nyanyi lagu, meh. Okey, tergantung, meh. Oh, gandung. Gandung, tak ada benda. Ye, yeah, ye. Yeah. Tak ada benda. Ada benda. Kelatang, ada benda kelatang. Air banyak kelatang, eh. Tapi, gandung. Maidang, ha? Maidang. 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 Dah, ekspedisi, saya, meh. Nyanyi, so. Ekspedisi. Meh. Nyanyi sama ekspedisi. Tak ada nyanyi payo hoi. Payo. Okey. Payo. Nyanyi naik. Ah, ngoje tak comel tu. Pendek mana ni? Payo. Ada tu. Dah lagu gapo mudah-mudah eh? Lagu Rosanna, Mister. Nyanyi. Rekut. Nyanyi. Mudah-mudah. Nyanyi. Ya, mudah-mudah. Rosanna, kau kali damaku, hanya engkau yang satu, bila kita bertemu. Rosanna. Ada lah. Baiklah, meh. Terima kasih, meh. Makai dah. Makai dah. Ganu duduk mana Ganu? Ganu duduk mana? Duduk. Ganu eh, duduk mana? Kuala Terengganu. Kuala Terengganu, bandar Ganu. Nama cepat, apa tu? Nama cepat Ganu, apa? Gawadak. Oh, tahu tu. Oh, go, eh. Ya, saya. Gua pada tempat ke askar ni. Ke askar ya, dah ni. Ke askar, gua pada ni. Kenal. Kenal, kita biasa pergi kat tu. Gua pada ni. Masalah ke? Bukan masalah ke. Kita pergi jalan makan-makan gitu lah. Lepas tu kita klik. Apa, lepas ni mari mau kahwin eh. Tak apa, dia ada esok lusia, kita pergi lah. Kita tanya go badak tu. Baik, meh. Dah kita nak tanya so ni. Anak tu. Kalau kita nak pilih hok comel, hok comel, molek, hok dengan beranak. Warna gapo, meh? Hok comel. Ya, warna koko putih. Hitam. Koko dengan putih lah. Warna hitam, warna kelabu. Ada belakang. Hok comel sekali. Lepas tu hok lingok, comel. Linga cokeng linga jatuh. Tak, itu anak aku lain. Kita anak aku lain, tak serupa. Kita anak ni kan. Dia tak serupa anak lah tu. Dia tak serupa. Pak kena wimeh sama eh. Ke boleh makan meh burung? Anak. Dia makan rupuk gini lah. Dedok gitu lah. Rupuk, dedok. Dau-dau. Askel dau. Dia makan belakang. Lobot-lobot makan eh, lobot ni. Lobot lah. Sepuluh lobot ni makan eh, kubi ke apa kan. Kubi. Dia makan eh. Ya. Lama tak klik sama. Biasa klik sama dalam TV eh. Dalam TV tu bit. Tak sama belakang dalam TV eh. Ni lama tak nak TV buat apa eh. Demo tak kabur kita? Tak kabur kita. Kita lat sama. Sokong sama. Dia dapat TV sama kabur. Kita. Kita kabur dah. Dia mau kabur kita. Tak apa lah. Pakai gini nak main ganu ni dengan gapa meh? Ni kereta adik kita ada. Ada kita gini kereta lah. Mari royak meh. Mari rumah makan ikan lagi. Kita singgah lah. Ngebudu lagi makan ikan bau.
Mari. Ikan bau, ada ke ikan bau tu? Ada ikan bau. Ada. Oh, kita tengok kau ada tu. Boleh. Kita tengoklah. Sama sehat meh. Sehat tak? Oh, sehat kita. Sehat. Musim-musim main ni ada batuk-batuk tak? Jangan main ujian mana meh. Kita malam-malam baca buku gun ni. Ha. Ni ya, baca buku gun ni. Oh, boleh kan? Bagus kan? Puah-puah eh. Hello. Boboy. Ha, baca buku gun ni. Bagus kan? Abang lagi. Ni Boboy. Boboy Galaxy. Boboy. Ni gila-gila. Gila-gila kami ajar. Ha, baca buku gini ya. Boleh, meh. Oh, gila-gila remaja, pada usang. Pada usang, gila-gila remaja. Gila-gila remaja, cik asing, meh. Ha, buku ni. Alah, balik. Ha, buku gini. Pah, meh. Kita nak tanya soal, meh. Umur kita panah, boleh. Ha, kenapa dia? Tanya tengah hari kat panah. Apa? Nak sejuk ke? Dia mahu kena pegang arnak lah, dua ekor. Pegang arnak dua ekor. Pegang boleh sejuk lah rumah nama tu. Kita pegang dah arnak, tapi kecil. Kita tak kat buat tamu. Comel kita buat tamu. Anak besar mana yang pegang tu? Dia besar mana arnak tu? Besar topak tangan. Anak-anak. Kita nak terawak. Ya, dia nak besar sikit. Nak besar sikit. Kita nak rumah comel dah. Besar. Babu burung nak letak burung meh. Burung lah. Nak tak dalam bilik. Gapo comel tak bilik. Kalau murah cerai boleh. Murah cerai kau gapo. Murah cerai boleh. Murah cerai. Wah ekor panjang. Kau mana pun norek ni. Hari tu kita boleh umur. Burung gapo kau kecil. Patut. Burung kecil. Burung kecil tu boleh lebar. Kita tengok tidur meh. Oh, you busy, man. Kita lepas batas, keringat apa, man. Oh, you boleh kecek, buang kata. Buang kata, you boleh kecek. Kita tengok tidur, dia ajak buah tu tidur, man. Marah, man. Tengok tidur, ajak buah. Balik, tak kena masuk buah. Burung, man. Masih itu. Ya, dah. Bagus, man. Nak siap mana? Jalan dah. Tengok gambar ni. Nampak gambar ni? Ya. Nampak gambar ni? Nampak? Gambar. Boleh. Gambar. Panda Yunuk ni. Panda Yunuk ni. Yunuk panda. Yunuk ni panda. Tangan hidup tangan. Tangan seni. Ya kosong segera. Ada barang dia. Tak kosong lah. Oh, ni dah lelah kau. Tengok ilu pun dia. Pas Syamir duduk sore tu, meh? Duduk dengan adik beradik. Adik ada dalam bilik ni? Dalam bilik. Dalam bilik sore tu. Pas tidur kau berapa kalau? Nampak lapu, Mac, kelik je. Oh, kita nak tengok dah ni. Dek lapu je. Nampak ke dia? Nampak. Merry Christmas tu. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Mac Ingapol? Dari mana lapu tu? England, London. London. England. Sesabuh, yo kelik yo tu, tak terabur, Mary. Kalau tu pelik kita dia kelik warna-warna. Tu kita pelik tu. Orang lain kecil belaka. Dia berjalan besar. Orang besar game. Payah nak jumpa. Betul dah. Dia kelik yang lain. Kalau hot Malaysia tu terapu kelik dia. Nanti kita buat kelik cepat lah. Kita buat kelik cepat. Buat cepat. Macam buat cepat man. Buat cepat. Nampak cepat. Ini baru jala. Cuba jala tu. Baru jala. Rumah aja lah bukan ni. Tak ada. Beli hot Malaysia.